Itu Betong Kitchen, persembahan pentas. Jom kita ke mana-mana ni, pameran digital 60 tahun merdeka di Betong. Okey, ada pesta Betong juga sekarang, PEFA Food Carnival. Ni tak tangan. Okey, let's go. Oh, first time ke Dewan ini. Apa nama Dewan ni tadi? Persembahan pentas menampilkan Ramlah Ram, Shidi Data. Dewan Panglima Rentap Bentong. Ini dia. Nailah. Tunggu. Wah. First time di Dewan Panglima Rentap. Oh, ni cantik thumbnail sini. Cun-cun ni. Pameran digital sempena 60 tahun Sarawak Merdeka. Ha-ha. Jom kita masuk. Sudah register sini, terus dapat kipas. Ah, kipas. Kipas panas ke? Belaga. Nih, nak belon? Oh, ini dia. Oh. Okay. Ada orang sudah dapat belon. Ini dia. Belon TBS lagi. Ah. TBS di sini. Ramai. Ah, jom. Thank you.
Kemajuan dan kemakmuran untuk rakyat.
ada apa deh. Ini tapi kan bagian betong. Jom. Video by Jackson Jacob. Cuma 7 minit. Oh, tadi bukan spaw. Video pembangunan bagian betong. Bukan betong. Kansagato. Kelungkitan. Pakar daerah betong. Pasal betong 1970-an. Pejabat daerah betong. Pot lili. Pekan betong. Bahagian Masjid Jameh. Hospital. Majlis daerah betong. Bahagian betong. Oh, 26 Mac 2002. Presiden bahagian betong. Dewan Getap. Jadi bahagian Debak Spau. Bukan betong. Oh. Bukan Debak. Spaw, oh ni dia waterplan. Waterplan spaw. Betong. Berdebak spaw dalam betong bah. Ha, ni pejabat residen bahagian betong. Pejabat daerah spaw, betong. Pejabat daerah kecil spaw. Pejabat daerah kecil debak. Kesiannya. Esplanade spaw. Benvenio, simpang betong. Tak lama 7 minit ya, 4 minit lagi. Lapangan terbang Spau on the way. Stadium sukan Spau. Oh. Politeknik Metro Betong. Balai Polis Betong. Tasik Medan Betong. MRSM. Ini Pakat Mira. MRSM. Oh, Spaw Market. Oh, ni nanti. In the future. Pusat. Jabat Daerah Kecil Maludam. Pusat dengan Maludam. Ini jambatan Pusat. Ini yang kita pergi Port Britain semalam. Ini yang bercakap. Oh ya, waterfront dia. Ini pasal dia. Hampir siap sudah. Jambatan Sari Bas. Kita lalu semalam. Jabat Daerah Pusat. Jabat Daerah Kecil Maludam. Jabatan Pusat. Jabatan Sari Bas. Tandang Sari Food Court. Yaski Nipah dan Gula Apong. Waterfront Meladin. Oh, boleh pergi tu. Pekan Pusat. Market Pusat. Tuan Pusat. Taman Pekan Pusat.
motor kon. Karato. Apa dia mangga budu. Karato. Register di Kementerian Perdagangan Antarabangsa Industri dan Pelaburan Sarawak Mintrade untuk dapat hadiah. Okay, sudah register dan ambil nombor cabutan bertuah untuk malam ni. Harap dapat motosikal 1, 2, 3, 2. Nombor saya harap bertuah. Ya, faham.
kita ke apa ni? Kementerian Industri Makanan Komoditi dan Pembangunan Wilayah. Wow. Ada orang dapat topi. Ah, dapat jabatan solar. Oh, nice. Sawak merdeka, sawak maju makmur. Kita pakai terus. Ini dia. Wah, ada roti. Ini tak dalam, tak dalam. Oh, tu ada. Tak dalam tu. Wah. Kita ke sini. Tengok apa ada di sini. Modern Art. Tak tahu apa benda ini. Ini dapat daripada Modern Art, Kementerian Sumber Asli dan Pembangunan Bandar. Tak tahu? Tak tengok? Ah, mak. Dapat mak. Eh, ni. Dalam ni. Boleh. Ini makan-makan roti. Oh, fat loss. Kau lihat kan. Ambil gula-gula, ha. Ambil gula-gula. banyaknya ambil ni. Tengok ni. Dapat ini dari Kementerian Tenaga dan Lestarian Alam Sekitar. Okay. Jom, tak dalam. Tak dalam lagi. Hah? Apa tu? Okay, sudah jawab survei ini. Pilih buku, quiz magnet. Saya dapat quiz magnet. Oh? Pakai tunjuk ke? Oh. ART. Wow. Hydrogen. Tengok ni ya? Kalau orang tua kita tahu di mana kita tahu dari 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 mana kita tahu. VC method. Mana VC? Paling panjang. Dia nampak paling panjang. Paling panjang kakak ni ni. Ha. Lagi? Ah, continue. Betul ke salah? Eh, biru. Okey. Lagi? Belakang Sarawak Merdeka. Ya. 22 Julai 1963. Ha. Okay. Berapa buah bahagian? Aduh. 12 sini. Ha. Oh, 12. Sambung. Ah,
habis. Itu tanda pekan betong. Getah-getah. Ya, getah kok getah. Nah. Nah, lagi. Makam Dayang Tandang Sari. Eh? Kampung Kalok, Jalan Tiba. Tandang ke Kampung Kalok, Tiba. Oh. Apakah sekolah pertama yang tubuhkan di Betong? Agustin Agustin. Okey. Ah, kakak nombor satu, kakak. Ah, lagi. Continue. Betul ke salah? Betong merupakan bandar terbesar di Sarawak. Tidak. Nombor satu kakak. Nombor satu. Ah, tu kakak ambil. Okey. Sekian-sekian. Nombor satu. Top sekarang. Top lah. Okey, semua sudah. Dah semua kan? Jadi nak main ni. Ah, main game. Jom main game. Jom main game nak. Main game ni. Nak. Nak tak main ni? Baca berita. Ah, nak main bowling. Jap, tunggu. Lagi hidup lagi ngelawan. Okay.
podcast. Okay, bye bye. Tidak. Dewan Rentap. Ah, jadi nak tengok Dewan Rentap dalam tu, jom. Takraw. Oh, sini. Oh. Ini dia. Panglima Rentap punya dewan.